Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in, ahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وقلوتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أزواجه وأصحابه والتابعين وَتَابِعِ التَّابِعِينَ بِإِحْسَانٍ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ اللَّهُمَّ افْتَحْ عَلَيْنَا حِكْمَتَكَ وَانشُرْ عَلَيْنَا مِنْ خَزَائِنِ رَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ اللَّهُمَّ ارْزُقْنَا فَحْمَ النَّبِيِّينَ وَحِفْظَ الْمُرْسَلِينَ وَإِلْهَامَ الْمَلَائِكَةِ الْمُقَرَّبِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ ثُمَّ أَمَّا بَعْدُ بَيْتَنَا تُوَانِيَ الْمُلْيَكَانِ. Mudah-mudahan raja'un ilallah, kita mengharapkan daripada Allah kerahmatan, taufik dan juga hidayah Allah subhanahu wa ta'ala. Di pagi orang ramai kerehatan, pagi cuti, tuan-tuan Allah pilih untuk menjadi tetamu-tetamu Allah. Allah pilih untuk berada dalam taman syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kena syukur sangat-sangat. Terima kasih kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana taufik sentiasa bersama dengan tuan-tuan. Hidayah, ramai orang dapat hidayah tetapi tidak ada taufik daripada Allah. Tiada bimbingan. Hidayah ialah petunjuk jalan, taufik ialah bimbingan sehingga sampai ke destinasi. Jadi destinasinya ialah mencari redha Allah. Kemuncak dia ialah redha Allah. Bukan mencari redha manusia, bukan mencari pahala, bukan nak jauh daripada neraka, tak. Bukan. Kerana mencari redha Allah. Jadi kita kena berada di kemuncak, dan kita beribadah ahli tujar. Kalau ahli tujar, dia beribadah kerana mencari untung. Tujar, ibadah tu tujar, ibadah seorang peniaga, businessman. Orang bisnes ni dia nak untung. Kalau tak ada untung, dia tak akan buat. Mana ada orang bisnes yang tak nak untung? Semua nak untung. Kecuali kita tengok kepada sejarah Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Auf, dia meniaga, beli unta, jual unta ketika peristiwa hijrah itu seolah-olah tak ada untung. Tuan-tuan selalu dengar kisah ni. Iaitu bila mana dia sampai di kota Madinah, dia muhajirin, kemudian disatukan dengan Ansar, iaitu penduduk asal Madinah. Maka diberikan ladang kurma, tak nak pergi ke unta, tak nak berikan apa ni, kuda tak nak, berikan isteri pun dia tak nak. Dia hanya nak pinjam 50 dinar sahaja. Hasil daripada 50 dinar itu, dia membeli unta. Dia beli unta daripada pasar Yahudi. Mana pada zaman tu, monopoli ekonomi perniagaan Madinah ialah di tangan orang Yahudi. Sehingga sekarang, kita juga masih lagi dikuasai oleh orang non-Muslim. Mana Yahudi tidak Islam lah. Sebab dia dah inhiraf daripada kitab yang asal. Jadi nak tak nak, dia ambil dia pun meniaga. Dia beli daripada satu pasar 50 dinar. 50 dinar wang emas, kemudian dia jual pula dengan 50 dinar. Beli jual, beli jual, beli jual. Logik akalnya 50 sama 50, untung ke rugi? Orang ahli perniagaan square, ya, balik modal. Saya kata rugi, saya bukan orang ahli perniagaan, tapi saya rasa rugi. Sebab beli 50 dinar, bayar jual balik 50 dinar, rasa kerugian, rugi. Sebab kos
pengangkutan, kos, masa, banyak kos lah. Sebelum nak jual pula unta tu, mesti unta tu perlu pada rumput, perlu kepada air. Kena bagi makan lagi, kena jamu, bukan bela saja. Tapi tak. Abdul Rahman bin Auf, saudagar kaya, untuk peraih lah, untuk peraih. Peraih kaya. Peraih, bahasa Melayu kampung. Bahasa orang putih Putrajaya, enterprise. Kan? Lebih kurang lah tu. Dia peraih dengan enterprise. Sebelum sendiri yang berhak. Jadi enterprise ni mula-mula. Jadi dia negonya macam tu. 50-50. Tapi akhirnya dia menjadi jutawan sehingga dia menguasai ekonomi Yahudi Madinah. Logik 50-50 tak ada untung. Tapi dia ada untung. Ada keuntungan dia. Sebab setiap kali dia beli itu ada untuk itu bertali. Ada tali. Tapi bila dia jual tak ada tali. Mana dia ambil tali dia simpan, dia ambil tali dia simpan. Jadi untungnya ialah untung simpan tali. Dia simpan tali, untunglah tali. Jadi ketika itu dia himpun tali itu bergedung-gedung dalam enterprise dia. Abdul Rahman bin Auf enterprise. Jadi orang Yahudi nak tali terpaksa kena jumpa Abdul Rahman bin Auf. Kena jumpa dengan dia baru dia jual. Oleh kerana barang itu diperlukan dan tidak ada di pasaran, mesti harga dia naik. Mesti harga dia tinggi. Kok mana pun orang menegur dia tak tahulah. Barang yang tak ada dan kita perlukan barang tu. Barang yang sedikit yang amat diperlukan. Maka orang Yahudi terpaksa minta. Hanya enterprise Abdul Rahman bin Auf sahaja ada berbanding dengan hak lain. Maka nak tak nak dia jadi kaya, jadi saudagar, jadi sebagai pembekal kepada tali-tali unta di Madinah. Pada ketika tu. Mana square-nya ya kita nampak 50-50 tak. Bagi pandangan kita zahirnya macam tu, tapi Abdul Rahman bin Auf buat keuntungan, iaitu beli jual dan sebagainya. Baik tuan-tuan . Jadi taufik ini nak beritahunya ialah bimbing sampailah kepada destinasi tadi, sampai yang sebenar. Dia syukur sangat-sangat kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi kita diberi taufik hidayah dan Allah masih lagi pilih kita untuk berada di rumahnya dan juga berada dalam taman syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Pagi ini insya-Allah saya akan bacakan sedikit khulasah daripada kitab Makasyiful Ulum Imam Ghazali dan juga kitab Syama'il Muhammadiyah sebagai rujukan kepada kita. Mudah-mudahan apa yang kita amal itu tidak lari daripada landasan yang sebenar. Sebab kalau kita duk tengok dalam YouTube tu banyak benda-benda yang mengelirukan kita sehingga kita jadi confused. View kita pun tak boleh bakar, terbakar. Sekali boleh duduk atas kursi, sekali tak boleh duduk atas kursi. Mana satu boleh duduk atas kursi? Ustaz ni kata tak boleh duduk atas kursi. Ustaz macam mana pula ni ustaz? Kami semayang ni duduk atas kursi. So, kita tengok di Mekah, Madinah ni fenomena kursi ni terlalu banyak. Cumanya jangan kasar sangatlah mazhab Al-Qarasi. Sianlah dah. Mazhab kursi dia panggil. Janganlah mazhab ada pak je, tak pergi banyak. Itu walaupun nak main-main, ada benda boleh bergurau, ada benda tak boleh bergurau. Benda boleh bergurau, boleh. Ada benda tak boleh. Allah tu pongoh, Allah tu alam-alam buat rasa biar banyak. Allah pongoh, Allah marah, lontar kita, lempar kita daripada neraka, tembus dia ni neraka masuk surga. Itu melampau. Itu melampau, bahasa tu melampau lah. Boleh bergurau, boleh. Nabi Yusuf dengan aku tu, comel dia sikit lah beza. Aku sadu, dia pun sadu juga. Tapi dia lebih sikit sebab dia Nabi. Kalau tidak sama je aku dengan dia. Jangan tuan-tuan. Itu lagi akidah. Boleh nak bergurau. Tapi jangan melebih-lebih sangat lah. Sebut-sebut mazhab Al-Qarasi tu. Wallahualam niatnya macam mana. Bukan nak jawab persoalan tu. Tuan-tuan dah dengar semua jawapan yang ada belakang dah. Ustaz Zahar pun jawab. Yang tu jawab, ni jawab. Atas kemampuan tuan-tuan. Mana setatak. Kemampuan tuan-tuan nak semayang macam mana. Janji adat kiblat. Cukup syarat dia yang 5. Maka sah semayang. Habis cerita. Kalau tak mampu, dah tak mampu nak macam mana? Atas Al-Qarasi ya juga apa dia. Sehingga kalau kata tak boleh nak duduk langsung atas kursi, tuan-tuan boleh semayang berdiri atas tiang, ikat di tiang. Tak boleh nak bergerak langsung. Tubuh kita jadi krem. Jadi krem. Statik tubuh, tak boleh nak bergerak, tunduk kepala, tak boleh tangan, tak boleh nak angkat apa. Nak semayang macam mana? Kalau sujud, confirm menerak. Menerak macam mana? Mesti berdiri. Tegak je. Kepala tak boleh nak bergerak langsung. Bergerak je, keluar minyak mata. Kita tak nampak gambaran tu. Boleh jadi berlaku. Kena tegak lah, tegak.
Allahu Akbar. Habis Fatihah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Orang tengok kat kita ni semayang apa benda ni? Kita tak mampu nak rokok. Kalau rokok, biji mata jatuh. Ha, contoh dia. Jadi kita pun tak nak. Kalau kata, tak okey, tak boleh rokok. Mu duduklah. Duduk kalau aku rokok, sama juga jatuh biji mata. Ini jawapan dia, kena berdiri je. Ataupun terlentang je. Mana atas kemampuan tuan-tuan. Jangan memudahkan, walaupun Islam tu mudah, jangan memudahkan. Aku nak duduk atas kursi sedap terah. Bukan boleh main terah-terah. Tak boleh. Ada pun kalau tuan-tuan nak cuba naik bagi ketika tawaf, ketika sa'i di Mekah tu lain. Tu bukan kata tak mampu. Waktu tuan-tuan nak naik kereta, dia ada kereta atas. Ada kereta atas, bayar RM50 boleh 7 kali tawaf. Bayar tak RM50 lagi boleh 7 kali sa'i. Ada. Tapi tak pelik lah. Semalam di Semenyih malam dia kata susahlah sekarang ni ustaz nak bawa mak ayah kita yang sakit. Pandangan saya tak payahlah bawa mak ayah kalau sakit pergi ke Mekah dan buat umrah buat haji. Hai. Kata sebab apa susah tak tengok duk tolak kursi apa? Kursi wheelchair tu susah ustaz. Patu upah pulang Arab tu 300.5. Apa yang kita nak bayar 300.5? Kata bagi ada kat atas. Ada cupa, ada motor dah ada atas. Mana ada ustaz? Tak ada. Tengok kada. Memang saya baru balik ustaz. Ha, ini cerita dia baru balik. Baru balik ustaz ni kepala botak gini. Tak ada. Tak ada lah tak naik tingkat atas. Naik tiga-tiga tu. Saya nampak pagi tu orang yang cuci. Cuci apa? Cleaner je dia tu. Oh, tak sapa lagi lah tu maksudnya. Tak sapa lagi. Tingkat atas sekali nak bayar RM50. Kamu nak kira. Habis oleh kerana tak tahu. Dia tak tahu dia kata tak ada. Nasib baiklah kita pernah naik. Kita kata ada. Saya sendiri naik. Saya bayar sendiri. Ha, baru dia senyap. Kalau kita agak. Aku dengar kata ada juga. Belawan dia, tak ada. Saya baru balik ni ustaz. Tak ada. Jadi kita pun pakai ayat dia. Kita pun ceramah kat lain-lain. Memang tak ada apa-apa. Susah nak pergi Mekah. Tak. Sekarang ada kemudahan. Bawa lah orang lupuh ke. Orang macam mana aku boleh bawa. Naik kat atas. Bayar je. Pusing. Standby siap-siap. Maknanya 50 untuk 7 pusingan. Itu untuk rate tahun lepas lah. Tahun 2016. Tahun 2017 wallahualam takut dia naik harga sebab minyak Malaysia naik. Tak tahulah. Sebab dia ikut harga pasaran Malaysia. Minyak ni bukan pasaran dunia, pasaran Malaysia. Malaysia dia nak naik, dia naik. Jangan marah naik minyak ni, pahala lebih. Apa pun pahala lebih lah kawan-kawan. Saya seronok. Naik. Seronok sikit, jalan tak banyak. Pergi tempat-tempat ibadat cukup lah. Ha? Ha, jadi kalau bini kau anak nak ajak pergi berkeluh ke mana-mana jauh-jauh. Minyak. Ada alasan. Jadi kuranglah sikit. Kita pergi spa. Kita pergi tempat paling tinggi Masjid Hasanah. Masjid besi. Kawasan ni yang kita pergi. Itu tak apa. Minyak murah. Sebab kita lari kereta pun tak lebih daripada 100. Lebih daripada tu kan minyak jadi mahal. Dia makin kuat. Tak? Gitulah. Baik tuan-tuan. Dalam bab al-ishq. Asyik ataupun bab pada membicarakan masalah. Saya ataupun kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kisah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Qala al-Ahmad wa al-Hawari rahimahullah kullu amalin bi ghairi ittiba'i sunnah fa batilun. كما قال صلى الله عليه وسلم من ضيع سنتي حرمت عليه شفاعتي كذلك في شرعة الإسلام. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hati baik-baik tuan-tuan eh. Ya ni patut ni boleh hadis ni kena baca dalam TV ni. Ramai sikit tapi ada live tu tak apa nak pakak-pakak dengar. Kata dia man dhayya sunnati hurrimat alaihi syafaati. Siapa yang menyempitkan sunnah aku? Sesiapa yang menyempitkan sunnah aku, maka haram ke atasnya syafaat aku. Siapa yang menyempitkan sunnah aku? Menyempitnya macam mana tuan-tuan? Menyusahkan orang nak buat sunnah Nabi. Itu menyempit. Di antara sunnah Nabi, bahkan menjadi wajib kadang-kala apabila sunnah mengajar dan belajar. Belajar dan juga mengajar. Belajar ada ketika dia jadi wajib. Ada ketika dia menjadi sunat.
Jadi apabila dia berada pada yang wajib, kalau kita menyempitkan dia memang berdosa besar. Kita menghalang orang yang mengajar, ataupun kita menyusahkan dia daripada nak mengajar, sedangkan dia mengajar benar seperti Al-Quran, hadis, ijma' dan juga qiyas. Ini doi. Maka jawapan daripada situ kata nabinya ialah hurrimat alaihi syafaati. Aku haramkan dia daripada syafaat aku. Yang kena beringatlah tuan-tuan. Menyempitkan ni kita rasa Allah susahlah nak selawat kepada nabi. Susahlah tu, susahlah ni. Begitu juga kita menyempitkan sunnah nabi. Apa dia? Nabi sebut, nabi kata ulama, al-ulama warasatul anbiya. Ulama-ulama ni waris aku, waris nabi. Tiba-tiba kita di akhir zaman ni kita celah. Kita kutuk. Apalah Imam Syafi'i nyusah kepada penganut-penganut ataupun yang bermazhab Syafi'i. Ada tak? Saya tengoklah tu. Minit ke 4.23 ke 4 berapa. Saya pun tak kenal siapa yang kata tu, orang atas minta pandangan. Dia menyatakan Imam Syafi'i menyusahkan penganut mazhab Imam Syafi'i kerana bersentuh dengan isteri dalam kereta, nak pergi masjid, nak pergi mana-mana, batal semayang. Menyusah sungguh Imam Syafi'i. Tengok tuan-tuan. Itu akhir zaman. Orang yang sebut pun orang yang dia kata dia ada ilmu. Wallahu'alam. Ya, Wallahu'alam dia ada ilmu ataupun tidak. Ini ialah doyek. Dia telah menyempitkan sunnah nabi. Banyak tuan-tuan. Ini bukan tak amal. Ini menyempitkan, menyusahkan. Orang nak beramal dengan sunnah nabi, maka aku haramkan ke atas mereka itu akan syafaat aku di hari kiamat. Apa lagi nak tuan-tuan? Kita nak ialah syafaat Nabi SAW di hari kiamat. Sebab pahala kita tak cukup tuan-tuan. Sebab tu saya sebut awal tadi, jangan, Imam Ghazali sebut, jangan beramal seperti tijar, seperti peniaga tadi. Peniaga dia beramal nak untung. Kita datang kuliah, kita datang semayang subuh, nak apa? Semayang jemaah, nak 27. Tak cukup tuan-tuan. 27 tak cukup, sikit sangat. Jadi kalau kita niat itu untuk dapat pahala, rugi. Rugi tuan-tuan. Tak payah fikir pasal pahala. Sebab 27 ni sekejap je habis tuan-tuan. Duit RM27. Berapa lama saya nak tanya tuan-tuan? Saya rasa pergi kedai mamak, dua orang selesai masalah RM27 ni. Selesai masalah RM27. Tambah pula Zohor 27. Kali dengan 5, 27 kali dengan 5. Berapa? Berapa ringgit dah? Ha, iPhone 7. Tak ada lagi. Weh, dah keluar dah, apa benda tak canggih ni spa ni. Nama spa tak. iPhone 7. 27 kali dengan 5 tu ya pahala. Kalau 27 kali dengan 10, 270. Bagi dengan separuh tinggal 100. 135. Tengok orang bisnes lain gitu. Dia kira cepat. Mana tu yang hari kita ada? Berapa sangat tuan-tuan? Habis. Sebab tu jangan kita beribadah ibadah tu tujar, ibadah peniaga, hanya mencari untung sahaja. Jangan juga ibadah tu sobi, ibadah budak-budak. Ibadah budak-budak ni ibadah kerana takut. Kerana takut ya. Aku takut. Pasal apa mungkin sekolah? Aku takut. Ayah aku tahu. Ayah aku watan. Ayah aku bedah aku. Sebab aku. Kerana takut. Bila kerana takut, bukan kerana hormat, kerana respect, depan sahaja. Depan dia takut. Belakang dia buat lah sebab tak ada. Orang yang dia takut. Anak takut kaya. Bini takut kepada suami dia. Depan je lah. Belakang dia buat apa dia nak buat. Sebab dia bukan respect. Bukan hormat, tapi dia takut. Takut ada depan. Ada benda yang kita takut ya. Jadi sebab tu jangan jadi ibadat tu ibadat sobi, ibadat budak-budak. Sebab ibadat tu kerana takut. Pasal saya pun semaya, aku takut takut Allah. Tak. Bukan sebab tu. Sebaliknya ialah kita ibadat yang ketiga. Ibadat yang sempurna, iaitu ibadat kerana perintah Allah, tinggal pula kerana larangan Allah. Habis cerita. Pahala ke, dosa ke, urusan Allah. Sebab Allah boleh memasukkan orang yang sembahyang dalam neraka, Allah boleh masukkan orang yang berjudi dalam syurga. Ada kita nak protes apa-apa? Weh, tak boleh. Allah, aku sembahyang. Aku sembahyang tak boleh masuk neraka.
Mung semayang pun nak tunjuk kat orang. Biasanya mung semayang rumah pakai apa godang. Bila pergi masjid, seorang mung pakai jubah. Mung pakai jubah sebab apa? Mung nak tunjuk kat orang. Ha. Dok ya Allah, dok mana aku tahu. Hatimu tu aku yang buat. Ada berani nak lawan Allah Ta'ala begitu? Jadi hak Allah Ta'ala nak memasukkan orang yang berdosa dalam syurga boleh. Nak memasukkan orang yang ta'at dalam neraka pun boleh. Itu hak Allah Ta'ala. Harus bagi Allah. Tapi inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan lupa akan janji perjanjian dia. Janji apa? Yang baik balas syurga, yang jahat balas neraka. Itu perjanjian. Sebab Allah dah janji dah dengan hambanya. Kerana tu. Tapi keharusan bagi Allah. Harus bagi Allah kita, pahaman ahli sunnah wal jemaah kena ya. Bubuhlah kepala, harus bagi Allah. Bagi orang yang buat baik, pasti dia dalam syurga. Tetapi sebelum syurga, takkan dia tak ada buat dosa. Kalau Allah tak ampun sekali dia buat dosa, Allah tak ampun dosa dia macam mana? Maka nak tak nak dia kena dibarbekyukan dalam neraka. Kena barbekyu dulu, salai, buang daging-daging. Sebab tu macam orang makan kaki kambing, kawarik. Bulu-bulu kambing yang ada, tapak-tapak kaki kambing tu, dia kena bakar dulu. Bakar buang bulu dia, bakar buang telapak kaki dia, baru boleh buat sup, baru sedap. Begitu juga, kalau kata kita ni Muslim, mukmin tapi asi ada lagi. Asi. Mukmin Muslim, berdosa. Oleh kerana berdosa ni, maka tepat dia kena salah dulu, kena bakar dulu. Clearkan dulu hak batal. Jadi, kalau Allah nak masukkan dalam neraka tu tak? Tak mustahil. Tak ada masalah. Harus bagi Allah. Bukan mustahil bagi Allah. Harus. Sebab itu tuan-tuan, pilihlah ibadat itu kerana perintah. Tinggal segala larangan itu kerana larangan daripada Allah. Masalah pahala, terserahlah kepada Allah. Serahlah kepada Allah. Allah sebut melalui kalam Nabi, iaitu 27. 27 kali ganda, ismayat, jemaah. Pahala-pahala lain Allah bagi dah. Lebih lagi. Allah akan bagi lebih daripada itu. Itu sebagai, orang panggil, motivasi je. Mungkin dapat 27. Kenapa 27? Tidak 50? Tidak 30? Ramai juga yang tanya tak hikmat dia. Kenapa 27? Tentang sebab apa 27? Kenapa Allah tak bagi 50? Kenapa tak bagi 700? 27 ya. Pelik juga. 27. Mari ke mana ni 27? Ada benda tuan-tuan, ittiba'us sunnah, semata-mata ikut sunnah, tuan-tuan tak payah fikir. Sebab tu nama dia tu sebagai targhib, sebagai motivasi, sebagai pemanis supaya dia pergi. Kenapa 27? Itu ialah semata-mata ittiba'us sunnah. Berapa pun tak kisah, tak payah kaji lah berapa. Sebab tu ibadat tu jangan kerana pahala. Kerana perintah dia. Ikhlas yang tu. Yang tu kena buat dulu. Itu ibadat dia. Kena ingat baik-baik lah tu. Jangan kita ibadat itu kerana benda. Jangan kerana takut. Kerana nak syurga. Kerana takut neraka. Jangan. Perikat tuan-tuan ni kena buat dah yang tu. Iaitu perikat ibtidak ni. Budak-budak sekolah sanawi. Budak-budak sekolah tadika. Boleh. Tapi tuan-tuan ni yang telah sentiasa menjadi tetamu-tetamu Allah. Yang menjadi ahli taman syurga Allah. Kena up. Kena upgrade. Tak payah dah ibadat kerana nak 27 nak pahala, ibadat kerana takut kepada neraka nak masuk syurga, tak. Kerana Allah perintah dan juga kerana Allah larang. Ambil yang tu dah. Tahap yang ketiga dah cukup dah. Tahap lama, tahap pahala, tahap syurga tu tak payah. Sebab Imam Ghazali masih lagi menyebut, kalau kamu beribadat kerana syurga, kamu masih lagi syirik. Kalau kamu beribadat, kamu tinggalkan maksiat kerana takut neraka, kamu masih lagi syirik. Neraka dan syurga itu makhluk Allah. Makhluk dia. Jadi kau buat itu kerana mengharapkan makhluk dia. Itu mengharapkan syurga. Mana kamu masih lagi mengongsikan Allah Ta'ala dengan makhluk yang Allah cipta, iaitu syurga. Tinggi tu. Adakah kita boleh sampai ke situ? Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Pikat ibtidai, ya. Pikat permulaan, ya. Kerana suatu benda. Kerana suatu benda. Macam kita upah. Anak-anak kita, adik, kalau UPSR ni dapat sekian A, dapat sekian-sekian. Maka dia mungkin, dia kejar tu sebab nak dapat A tu 100. Dapat 5 A, dapat 500. Target dia, bila naik PMR ataupun PT3 pula. A dapat sekian-sekian. Dia masih lagi kejar
kejar yang disebut keuangan, material. Tapi bila dia dah cukup matang, dia dah masuk universiti, bukan dia kejar poin untuk dapat satu poin tu seribu dan sebagainya. Tak. Sebab dia dah fikir masa depan dia, kalau aku belajar tak bersungguh-sungguh, aku akan ketinggalan. Ha, tu yang sebenar. Mana kita pun dah lama dah belajar apa ni beribadat tu. Ibadat puniaga, ibadat budak tukar sekarang. Ibadat yang kami, ibadat yang sempurna, iaitu mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, itu kaedah dia tuan-tuan dah. Belajar ke, sembahyang ke dan sebagainya. Ha, maka janganlah kita menyempitkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Kata Sufyan As-Sawri, seorang waliullah, man ahabba man yuhibballah fa innama ahabballah. Barang siapa yang kasih kepada orang yang kasih kepada Allah, maka dia kasih kepada Allah. Man ahabba man yuhibballah fa innama ahabballah. Siapa yang kasih kepada orang yang kasih kepada Allah, seolah-olah dia kasih kepada Allah. Siapa yang kasih kepada Allah? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Nabi, orang keji dia, orang kata apa kat dia, dia tak ada masalah. Katalah macam mana pun Nabi. Mu kata, hei mamak, mu gila. Dia relax, buat tak tahu. Mamak, mu ahli syair, mu begini, dia buat tak tahu. Tetapi bila kamu keji agama Allah, keji Islam, dia bangkit. Dia akan bangkit mengisytiharkan peperangan. Kau nak kutuk, kutuk diri aku tak apa. Memang aku lemah, manusia biasa, kata Nabi. Tapi mu jangan kutuk agama Allah yang maha sempurna. Kalau kutuk agama Allah, aku akan bangkit menentang. Haa, tu peribadi Nabi tu kan. Bila perang, Nabi ni orang yang paling berani. Syaja'ah dia tu. Bunyi sahaja, macam gerombolan musuh nak masuk kota Madinah dan kota Mekah. Nabi dulu ambil kuda, ambil perisai, ambil pedang, pergi berlari di sempadan. Ali ni orang hebat. Orang kedua pahlawan hebat Ali. Ali dengan Nabi duduk dekat-dekat, musuh-pupu lagi, menantu lagi. Dengar je, Ali pula pergi. Pergi-pergi, setiap kali bunyi macam musuh nak masuk serang Madinah ataupun Mekah, tengok-tengok Nabi dulu berada di perbatasan. Nabi dulu dengan pedang dia, dengan jubah dia, dengan dia bila perang ni Nabi suka pakai jubah hitam dengan kot serba hitam. Tengok pada pembukaan kota Mekah. Nabi masuk dakhalal Makkah, iaitu bila masuk Mekah pada hari Yaumul Fathi, hari pembukaan kota Mekah. Wa ala ra'sihi amamatus sauda. Di atas kepala Nabi ada serban berwarna hitam. Itu jelas, tak boleh bohonglah. Maknanya Nabi pakai serban. Jelas. Cuma warna itu sahaja berbeza-beza. Bila nak pergi perang, Nabi suka warna hitam. Sebab bila hitam ni dia ganas. Betul tuan-tuan? Berani sikit bila pakai hitam. Bila pakai putih, pakai pink pula, lagi lembut. Sebab tu tak ada orang pakai jubah warna pink. Betul kalau buah warna pink kat, oh dia jadi nak aus lalu. Assalamualaikum. Apa khabar? Hari ini kita akan baca cinta Rasul. Cinta takkan Rasul. Ha, jadi gitu. Otomatik. Ini pak pakai putih, kelabu-kelabu ni tak reking sangat ni. Kalau bubuh hitam, nak jumpa tu kan. Dia takkan jadi gini, dia akan jadi macam orang baca khutubah. Sebab tu khutubah kalau boleh, jangan bagi pakai hitam. Baking. No, baking selalu lah pakai hitam. Betul. Saya askar, pakai uniform, kalau pakai baju loreng, memang berani. Cuba pakai baju nombor 3, baju hijau-hijau muda dia. Oh, lembek selalu. Sebab baju hijau ni duduk ada pejabat. Pejabat duduk naik, dia buat pengurusan pun tak berat. Tapi bila loreng ni, macam nak pergi perang. Dia jiwa dia lain. Jadi masa pembukaan kota Mekah, Nabi memakai serban yang berwarna hitam. Jadi tuan-tuan, kalau ada serban hitam, ikut sunnah. Pakailah. Bila nak pakai? Bila-bila masa? Waktu kuliah ke, waktu semayang ke, tak kisah. Sebab timur juga, pakai piah, pakai sokok, pakai serban ni, ada dok dalih kan? Dalih kelebihan dia, mesti ada. Ada lah. Dulu Nabi pakai serban tu ke masuk kota Mekah. Masuk kota Mekah tak kisah semayang. Ha. Logik dia. Ha, gitu kaedah dia. Itu ada jelas. Eh? Jelas lah. Jadi kalau kamu kasih kepada orang yang kasih kepada Allah, itu Nabi. Nabi tak ada lah tuan-tuan. Paling kasih dia ialah kepada Allah. Segala-galanya. Segala-galanya ialah Allah. Maka kalau kita kasih kepada Nabi, maka kita kasih kepada Allah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ayat tu zaman dulu panggil ayat ngasih. Ya, ayat ngasih.
baca dia kata qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Nak suruh orang nak kita tengok tak boleh juga. Baca salah ke mana ni? Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Dia buat tak tahu, makin laju basikal dia kayu. Kita baca betul dah. Amal orang dulu-dulu, orang dulu ni kadang-kadang ada orang karut, kata orang tu ayat Quran tak apa lagi orang karut, orang kena pergi curi lada hitam dah tau berhing, mudah tu askar pecin lada hitam kena curi nak khianat kepada orang perempuan dah, apa dia dah dah ni, wa'alin depan aku lada hitam ataupun lada suluh tu kena curi. Allah, pelik sungguh. Ikut juga. Pergi sekolah harap juga, ikut juga. Pergi curi lah dua hitam. Pergi ambil lah dua hitam, pergi curi. Baca. Ada doa mentera dia tak? Keren, keren. Dia gotek, getek, getek. Gotek buat apa lah tak tahu. Ya Allah, ni khianatnya. Untuk khianat kepada orang perempuan. Lagi-lagi kalau duduk atas bah. Kalau orang meletah, tak kena perempuan tu. Pulak, buat pulak. Ni tangan. Siapa nak melecek dah ibu jari duduk kayaknya. Budak tu buat tak tahu ya perempuan tu. Dia lama berdiri kat tabah mesti gerak lah. Poha dia gedik-gedik. Ya lah dah. Kena dah. Padahal tak ada apa-apa pun tuan-tuan. Allah mengarut sungguh. Dia suruh pergi curi dah tu. Lepas tu suruh pula baca mentera hak pelik-pelik. Supaya orang perempuan tu rasa gairah dan sebagainya. Dia kata kalau dah betul sangat buat kau bini lah. Terah bini duduk dapur lepas ni ambil ada hitam pergi curi. Terah genyih tengok. Kering-kering. Rasa pecah jari. Cabut kuku. Bini buat dah duduk goreng ming. Abai, mana duk gotel apa tu? Allah tua-tua gotel lagi kata bini. Pada mu duk gotel ada hitam, tu pada mu pergi gotel terus bini mu tu. Benda dah ya Allah, ngaruk zaman dulu tapi ikut juga. Kalau zaman sekarang ada yang nak ikut tuan-tuan orang ngaruk gitu dah. Ayat tu memang ayat mengasihi qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Sehingga ada orang tambah celah-celah tu. Jangan tambah apa-apa ayat Quran. Walaupun nak guna untuk apa-apa sekalipun, jangan tambah. Dulu dia tambah qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni zainab yuhibbukumullah. Dia tambah celah tu nama orang. Maknanya seru. Katakanlah ya Muhammad qul in kuntum tuhibbunallaha, kamu kasih kepada Allah, fattabi'uni, maka ikutlah aku. Zainab yuhibbukumullah, nescaya Allah akan kasih kepada kamu. Dia tambah celah tu. Hukumnya adalah haram. Jangan tambah. Ayat Quran yang kita baca, jangan tambah apa-apa sekalipun. Kalau kata niat untuk dunia, maka tuan-tuan akan dapat dunia. Allah bagi. Allah bagi untuk dapat dia. Dapatlah dunia, tapi akhirat tuan-tuan tak akan dapat lagi. Sebab tuan-tuan dah ambil fadilah dia masa hidup atas dunia. وَمَنْ أَقْرَمَا مَنْ يُقْرِمُ اللَّهِ فَإِنَّمَا يُقْرِمَ اللَّهِ. Barang siapa yang memuliakan orang yang memuliakan Allah, maka Allah seolah-olah dia memuliakan Allah. Orang yang memuliakan Allah, Nabi, sahabat, alim ulama, dia memuliakan Allah. Maka kita memuliakan dia seolah-olah kita memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Batu jangan sekali-kali kita hina, jangan sekali-kali kita pandai rendah, pandai kecil, pandai remeh kepada ulama-ulama terdahulu yang mana kemasyhuran dia tu tahu seluruh dunia tu. Ulama sekali dalam mazhab yang 4. Jangan sekali tu. Tuan-tuan tak suka dengan mazhab Syafi'i sebab tuan-tuan nampak susah mazhab Syafi'i. Jangan kutuk mazhab Syafi'i sebab dia adalah mujtahid mutlak, boleh mengeluarkan hukum melalui satu hujah dia. Melalui satu hujah berdalilkan yang sama dengan mazhab lain-lain. Tapi dia boleh berijtihad untuk mengeluarkan hukum. Kita tak boleh ijtihad. Tuan-tuan pandang macam mana pun. Tuan-tuan kata tuan-tuan ahli Quran, kau ahli hadis, kau ahli qiyas, ahli apa, tapi tuan-tuan tak mampu lagi untuk berijtihad. Jangan. Walaupun ada tuan-tuan tengok, ada berani dia mengatakan Imam Syafi'i ada tak betul, Imam Ghazali ada tak betul, minta jauh tuan-tuan. Sebab ni tanda kita memuliakan Allah, kita muliakan juga orang yang memuliakan Allah. Tuan-tuan, Imam Syafi'i walaupun had dunia bila ditanya, hai Syekh, kau datang dengan apa? Dia benda ni masyhur, cerita kisah-kisah ni kisah masyhur tuan-tuan. Syekh, kau datang sini dengan apa? Dia naik kuda. Aku nak berapa kaki kuda engkau? Dia turun kuda, dia bilang dulu kaki baru jawab. Wahid islamnya salasah arba'ah. Maka dia jawab, kaki dia ada arba'ah, ada empat.
Kenapa dia tak jawab masa duduk atas unta, atas kuda tadi? Sebab dia nak kepastian bahawasanya ketika jawapan dia jawab itu memang kaki kuda atau kaki untanya ada empat, bukan tiga. Takut putus tengah jalan tadi. Maknanya dalam bab biasa pun dia cukup jaga, apatah lagi dalam bab hukum. Mana dia ihtiram Allah Ta'ala. Tak ada dia baca Quran tak pakai baju macam kita. Kita baca Quran kadang-kadang tak pakai baju. Kadang-kadang tak ambil ismayan pun mentang-mentang kita baca tafsir. Baca hadis lagi tak pakai baju, terlentang terlenggok depan TV, kaki ketik-ketik-ketik-ketik atas TV. Baca. Walaupun dalam handphone tuan-tuan. Mana adab kita dengan Allah? Mana adab kita dengan Rasulullah? Tak ada adab. Mana orang dahulu ni dia cukup beradab. Dia nak menyalin, menulis satu kitab. Dengan ada air sembahyangnya, dengan adab kiblatnya. Pilih pula bulan yang mulia, biasanya bulan puasa. Untuk menyiapkan dan mengarang kitab. Mana dia ihtiramnya kalamullah. Ihtiramnya Nabi Allah. Ulama dulu, tiba-tiba kita kecam, kita kutuk dia. Orang yang memuliakan Allah. Mana kamu kecam orang yang memuliakan Allah, seolah Allah, kamu mengecam Allah. Kena faham begitu. Nah, sebab ni dia sebut ni, Sufyan As-Sawri ni seorang wali Allah, bukan orang biasa. Walaupun dia bukan hadis, tapi kata-kata dia adalah kata-kata hikmah yang besar kandungan dia. Kemudian kata juga Sahlin Mahabbatillah. Ini juga seorang wali Allah. Alamatu hubbullah hubbul Quran. Tanda kamu kasih kepada Allah, kamu kasih kepada Quran. Wa alamatu hubbullah hubbul Quran wa hubbun Nabi. Alamat kasih kepada Allah itu ialah cinta Quran dan cinta Nabi. Wa ala hubbihi sallallahu alaihi wasallam hubbus sunnah. Tanda kasih kepada Nabi, kasih kepada sunnah. Wa alamatu sunnah hubbul akhirah. Tanda cinta kepada sunnah, cinta kepada hari akhirat. Wa alamatul hubbul akhirah bughdud dunya. Tandanya pula cinta akhirat ialah benci kepada dunia. Wa alamatul bughdud dunya alla ya'khudhu minha illa zadan wa bulghah ila al akhirah. Dan tanda benci kepada dunia, tidak kamu ambil daripada dunia itu melainkan sekadar bekalan untuk sampai kepada akhirat. Tu bahasa dia, bahasa tinggi, bahasa falsafah lah tuan-tuan. Tanda kasih, alamatu hubbullah hubbul Quran. Tanda kasih kepada Allah ialah kena kasih kepada Quran. Sebab itu tuan-tuan, walaupun ada tuan-tuan tengok dalam YouTube, adalah orang dia mendakwa ahli hadis dan sebagainya. Nabi tak baca Fatihah selepas pada solat. Betul? Ada. Nabi tak baca Fatihah, tak ada nas, tak ada dalil, kita tak boleh baca, bid'ah. Sesat neraka. Mudah lalu, sesat neraka lalu dah. Dia seorang, pokok dia yang masuk surga. Berapa orang yang ada? Empat orang tu yang masuk surga. Lepas tu flower ada. Itu bukan flower, tu flower. Tak tahu mana betul, mana salah, jadi flower. Jadi sambung. Penyeri sahaja. Jangan tuan-tuan, jangan kita ikut-ikut buta macam tu. Kita baca Fatihah lepas main. Itulah surah yang mana dikejutkan malam, dini hari, subuh ke mana, semua orang boleh baca. Sebab tu ulama-ulama kata baca Fatihah. Sebab tu ni pun susunglah wirid dia, istighfar, Allahumma antas salam, kemudian Allahumma ajirna minan nar, dalam hati, wa adkhilnal jannah. Sambil-sambil tuan sebut Allahumma ajirna minan nar, jauhkanlah pada azab api neraka, dalam hati kita sabitkan, lekatkan dalam hati kita, wa adkhilnal jannah, Allahumma ajirna minan nar, ujung dalam hati, wa adkhilnal jannah. Jauh daripada neraka, masuk dalam syurga. Jauh neraka, masuk syurga. Kena ada tu, partner dia, kapal dia tu ada. Walaupun dalam adalah hati. Walaupun kita sebut subhanallah, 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 maha suci kau ya Allah. Subhanallah, subhanallah, ingat lagi maha suci kau ya Allah, maha suci kau ya Allah, maha suci kau ya Allah. Alhamdulillah, puji bagimu ya Allah, puji. Allahu akbar, engkau yang maha besar ya Allah, engkau maha besar ya Allah. Sebab tu ulama-ulama ni buat sebab nak sesuatu supaya tanda cinta Allah ialah kamu cinta Quran. Tanda cinta Quran, setiap kali lepas solat membaca Quran. Apa dia? Baca Fatihah. Dia tak suruh baca surah Ad-Dukhan. Dia tak suruh baca surah Ar-Ra'. Dia tak suruh baca At-Tahrim. Dia tak suruh baca surah Yusuf, Luqman. Tak. Fatihah. Sebab semua orang daripada kecil sehinggalah tua dah boleh baca dah Fatihah.
Kalau suruh baca Yasin mungkin ada yang tak boleh. Sebab dia bacaan wajib dalam solat. Sebab tu ulama sengaja buat. Walaupun tidak ada dalil mengatakan aqibatus solah baca Fatihah, tak ada. Selepas daripada sembahyang baca terus, tak ada. Ayat kursi ada. Tapi kenapa ulama buat juga? Sebab itulah ibu dia. Ha, ibu dia di situ di Fatihah. Baca je lah tuan-tuan. Ha, jangan nak petikai lagi. Oh, sebab ni tanda. Mana setiap hari kita ada baca Quran 5 kali. Iaitu Fatihah. Ha, tu tanda kasih kepada Allah. Wa alamatuhubullah hubbul Quran wa hubbun Nabi. Dan tanda kasih kepada Allah juga ialah kasih kepada Quran dan kasih kepada Nabi. Tanda kasih Nabi, kasih kepada sunnah Nabi. Musayyan Nabi, apa sunnah yang kamu buat? Membuat apa musayyan Nabi? Kalau kita sayang kepada artis, kita tengok artis jalan jetak, kita jalan jetak juga. Tahu jalan jetak? Gemuluh Michael Jackson jalan macam mana? Dia pakai macam mana? Kita putih ibu dia pakai. Sebab kita sayang, kita suka dia. Lebih-lebih lagi kalau tuan-tuan boleh hafal kata-kata arti, lagu-lagu dia. Tuan-tuan jumpa dengan dia. Kalau kata tuan-tuan jumpa dengan gemuluh Michael Jackson dekat Presiden 8, kalau beli sayur ke. Tuan jumpa dia. Hoi Michael, bidik, bidik. Dia pun tengok, oh Allah. Orang Kelantan nyanyi orang putih kata. Ha. Sukanya dia tengok Michael Jackson. Eh, Syekh. Dia tengok kita pakai sebelah Syekh. Oh, where are you from? I'm from Kelantan. Oh, bidik, bidik. Oh, yeah, yeah, bidik, bidik. Maknanya kurang-kurang. Ush, oh, hebat dia ni. Kenapa juga lagu aku walaupun dalam slang Kelantan pun. Mana dia suka, seronok. Kalau jumpa tuan-tuan jumpa dengan siapa, dengan artis mana-mana pun. Kalau lagu dia, tengok lagu siapa dia. Lagu Isabella, siapa dia Isabella? Apa dia? Isabella. Amy? Amy Isabella. Isabella. Sedap suara aku sebenarnya, malah lah. Takut jadi karaoke pula. Jadi dia tengok kita, oh Allah. Tak kira lah lagu mana-mana. Maknanya kalau kita boleh hafal hadis, itu tanda saja kepada Nabi. Boleh amal, amal. Tak boleh nak apa, amal. Tengok orang amal apa. Pakai jubah, pakai gamis, pakai tutup kepala, pakai serban. Pergi belajar, pergi mengajar. Itu semua sunnah Nabi tu tak? Cuma jadi wajib sunnah itu bila fardu ain. Nah, wajib eh? Belajar fardu ain jadi wajib. Kalau tidak jadi sunnah. Doyik tadi tu yang menyempit tadi. Kalau menyempit melibatkan benda yang sunnah, juga Nabi haramkan daripada syafaat dia. Sebab tu tuan-tuan, kalau tuan-tuan jadi AJK ke apa benda, surah ke masjid, jangan nak menyempitkan orang nak mengajar. Jangan nak sempitkan, jangan menyusahkan dia. Biar dia mengajar dulu. Kalau dia salah, jabat agama ada, panggil dia. Eh ben, dia mengajar ni lari daripada akidah ahli sunnah wal jamaah. Tak mana lari, tak sini. Kitab yang dia baca ni banyak pahamnya Syiah dan juga Wahabi dan juga Khawarij, macam-macam lah. Beritahu. Okey. Adakah ni lari daripada akidah? Lari akidah. Maka tak boleh mengajar. Sebab yang mengajar salah. Betul lah tu. Jangan kita sempitkan. Eh ni sempit. Oh, tak boleh panggil dia tu. Oh, panas tak boleh. Panas, panas. Siapa yang panas sejuk ni? Adakah ulama main panas sejuk ni? Bukan demen kau tak kebah, demen kebah tak kebah. Tak boleh panggil tu panas. Panas. La ilaha illallah. Saya tak faham, tak tahu lah. Betul, ustaz ni Putrajaya, ustaz gang, nak gang punya pasal lah. Sebab kita nak bagi tahu ilmu Allah, selagi dia berada dalam Quran, hadis, ijmak dan kias, selagi dia tu betul, silakan. Silakan tuan-tuan. Sebab ni hadis dhayyi' ni menyempitkan, jangan sempitkan. Zaman Rasulullah tu, memang Rasulullah seorang yang mengajar. Para sahabat lain tu tak berani nak mengajar sebab tok guru besar ada. Dan Nabi bukan selalu dia mengajar. Lepas kuliah, lepas subuh dia tak mengajar. Kuliah, kita ya. Kita banyak buat kuliah subuh. Dia tak. Dia lepas subuh, dia tak habis mimpi. Nabi. Dia panggil Abu Bakar. Malaikat limu tak ada mimpi apa-apa. Malah tak ada ya Rasulullah. Penat sangat duduk kebun tu. Balik-balik. Lepas isyak terus tidur. Tak ada mimpi apa. Tak ada mimpi apa. Tak ada. Umar. Mana mimpi? Jadi sahabat-sahabat duduk keliling dia tu. Oh, ana ya Rasulullah, ana mimpi semalam, ana mimpi ada ular tedung mai patuk ana. Ha, contoh dia. Oh. Katanya Muhammad bukan bin Abdullah, Muhammad bin Rauf kata itu tandanya orang nak masuk Mina. Mina guano aku tu wadah ni. Tua pun hok mari Mina kok ular tak ada gigi. Maknanya hok tua juga noh.
Itu Muhammad bin Rauf, bukan Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Muhammad bin Abdullah Rasulullah tak ada akal tafsir mimpi macam tu. Melayu kita je tafsir mimpinya. Ular mari ada orang masuk minta, Allah kok mana aku tak tahulah. Banyak kali dah ular nak mari patuk saya ni, tak ada orang minta sorang habuk pun lagi. Mana mimpi tu bohong, sebab tu saya tak percaya tuan-tuan. Walaupun tidur ada ismayah, ada kiblat sebagaimana pun, mari ular nak patuk gitu. Bosa ular, anaconda mari. Kruu kekoh bebe, kruu kekoh sini. Tengok tunggu seminggu, dua minggu, tak ada janda-janda masuk mitok pun tak ada. Besar dah kira tu, rasa janda kaya tu rasanya. Tapi tak juga. Tanya bini, eh tak ada dah janda-janda kaya-kaya. Bunyi-bunyi kenen-kenen nak kabel. Eh tak ada dia kata. Bini tanya, kalau ada dia kata tak ada. Muka bagai cemuru tu kan. Ya. Ada bini duduk belakang, kau tidur tau lah bini aku tu. Dan contoh dia gitu, Nabi dia jarang nak mengajar. Tapi tafsir mimpi dia tu mengajar lah tu sebenarnya. Cuma kita ubah kepada kuliah subuh. Ha, gitu. Kemudian tanda lagi. Tanda kasih kepada sunnah, kasih kepada akhirat. Tadi kasih Nabi, kasih sunnah. Kasih sunnah ialah kasih kepada akhirat. Tanda kasih akhirat, benci dunia. Tuan-tuan, benci dunia ni maksudnya bukan apa. Bukan kata, oh, aku benci lah. Bukan. Maksud benci dunia tu ialah, apa maksud dia benci dunia tu? Bughdud dunia, alla ya'khudh minha illa zadan wa bulghah ila al-akhirah. Dia mengambil sekadarnya sahaja daripada dunia. Keperluan sahaja. Makan keperluan, minum keperluan, sekadar-kadarnya sahaja. Tidak berlebih-lebih. Tidak lebih sangat. Makan pun jangan lebih. Sebab di antara penyakit hatinya ada lima perkara. Penyakit menyebabkan hati kita jadi sakit. Hati sanubari. Bukan hati kibdah. Eh? Hati ada dua. Satu hati kibdah. Satu lagi hati kolbun. Hati kibdah. Hati yang boleh dijual. Zahir, fizikal. Sekilo, dua kilo tu namanya kibdah. Ataupun hati zahir. Hati qalbun yang disebut ya muqalliban qulub, duhai Allah yang membolak-balikkan hati, ialah hati sanubari, hati jiwa dan juga perasaan. Ha, iaitu dia ada penyakit dia. Lima penyakit dia ni yang biasa kita buat, iaitu kasratul ta'am, wa kasratul kalam, wa kasratul niyam, wa kasratul kalab al-khalat, wa kasratul syarab. Ada lima. Ni penyakit-penyakit yang boleh memudaratkan hati sanubari. Kasrut ta'am, banyak tang ke darah. Makan lain. Banyak tang ke darah, hentang ke darah. Bahasa lembut tu, hentang ke darah. Maknanya makan banyak sangat, melampau-lampau. Kasratul kalam, banyak sangat cakap. Bukan banyak ceramah. Banyak cakap. Walaupun sedikit tapi tidak memberi faedah, dikira banyak. Adapun banyak ada faedah, dikira sedikit. Jadi satu apa ni pukul 7.40 pun tak dikira banyak lagi, belum. Dikira sikit lagi. Yang banyak sampai pukul 10.40, ha, tu kira banyak. Mudarat dah tuan-tuan, saya pun mudarat juga. Ha. Kemudian kasratun niyam, banyaknya tidur. Banyak tidur ni kalau tidur diperlukan, demam, sakit, silakan. Tapi banyak tidur, tidur waktu yang diharamkan lepas subuh dan juga lepas asar. Jadi banyak. Sebab apa dikira banyak? Sebab waktu tu waktu larangan. Kalau kita pernah mengantuk, tidurlah tuan-tuan. Sebab tidur tu kerehatan, tidurlah. Macam mana dah. Tapi tidur waktu yang diharamkan tu maksud dia. Kasratul niyam, banyaknya tidur. Wa kasratul khalat, banyaknya bergaul. Bergaul banyak, kalau dengan orang yang memberi manfaat, beri faedah kepada kita, silakan. Gaul banyak dengan orang yang tidak memberi faedah, memberi mudarat kepada kita. Pergi main. Main apa? Main bola pakai seluar pendek. Kita pun rasa, kena pakai juga seluar pendek. Walaupun aku ahli jemaah, dah pakai juga seluar pendek. Sebab nak ikut kawan-kawan. Ini banyak dia kira. Walaupun sekali dua kali pergi, tapi dia kira banyaknya bergaul dengan kamu tu. Dan akhir sekalinya, kasratus syarab, banyaknya minum. Terlalu banyak minum, sehingga orang kata-kata nyawa tak lepas tuan-tuan bila minum banyak. Ha, macam orang makan banyak lah. Sebab perut kita ni ada tiga pembahagian. Satu angin, satu makanan, satu minuman. Apabila ruang-ruang makanan itu diisi dengan air, kemudian air itu menolak ruang-ruang udara, maka kita akan keluar sendawa. Sendawa itu tandanya makan ataupun minum telah mencuri ruang-ruang dia. Kita dah ambil ruang dia. Patutnya kita sebelum sedawa tu kita dah berhenti dah.
Ha, jadi tuan-tuan, saya rasa dah sedawa dah ni. Jadi saya kena berhenti lah sebab tuan-tuan dah sedawa dah. Saya bunyi uak sana uak surah ni. Dia sedawa. Sedawa dalam kuliah ni batuk. Mana kalau batuk keting, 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 keting. Batuk tu maknanya isyarat. Itu ialah isyarat, isyarat supaya berhenti. Sebab pada dia terduduk. Ha, malam hari ada pulak ke lain pulak. Dia kata tak. Contoh je lah. Tapi rasa nak sambung lagi. Dan akhir sekali. Katanya Abu Hasan Az-Zanjani, aslul ibadah salah satu arkan. Asal, usul bagi ibadah itu ada tiga rukun, iaitu al-ainu wal-qalbu wal-lisan. Asal ataupun puncak ibadah yang utama itu ada tiga rukun, iaitu ain, mata, wal-qalbu, iaitu hati, sanubari, wal-lisan, iaitu lidah. Fal-ainu bil-ibrah. Maka mata itu dengan mengambil ibarat. Tengok. Wal-qalbu bil-fikrah. Hati pula dengan fikir. Kalau aku buat begini, jadi begini. Aku buat begini, aku fikir. Wal lisan bisidqi wa tasbih wa zikri. Dengan lisan itu ialah bisidqi dengan kebenaran. Menyatakan yang sebenar. Kemudian wa tasbih wa takbir. Dengan tasbih dan juga takbir. Macam kita tahlil tadi lah. Itu ha, saya nak test tuan-tuan. Saya nak tengok jantung tuan-tuan berfungsi elok ataupun tidak. 10 lafaz, satu nafas. 10 lafaz, satu nafas. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilah. Kalau rasa panas, rasa sesak nafas tu kena pergi check. Kalau rasa panas, rasa boleh pergi lagi, maknanya jantung elok. Ha, tu ujian bagi bagi orang-orang ahli sufi. Dia uji tu je. Rasa panas peluh dah. Tu tak laju lagi tuan-tuan. Belum laju. Ha, kalau laju lagi, orang kata orang salah tak? Tak. Bagi orang biasa memang salah lah nampak tak dengar apa. Tak kena nak la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh tu buai budak dalam dalam buaya ataupun buai bini atas katil. Tu. Ha, la ilaha illallah. Bini pun tidur kerong kerong. Lepas tak ada apa-apa. Malam Jumaat macam malam Selasa habis. Sebab salah. Patutnya atas katil tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bini pun mana eh, mana eh. Ha, bini pun segar. Jadi hok hok demen pun jadi segar, jadi sihat. Ha, baru test jantung kita. Lepas tu kita test la ilaha illallah, la ilaha. Satu perikat yang akan keluar Allah saja tu. La ilaha illallah. Ha, tapi kalau bunyi oh malam Jumaat tu bukan tahlil tu, benda lain. Ha, wallahu a'lam. Tak boleh panjang tuan-tuan. Kalau panjang tu panjang cerita dia. Wallahu a'lam. Sekolah tu dulu tuan-tuan. Jadi rujukan kita tuan-tuan, kalau tanya rujuk yang kita belajar, kita makan Syukul Qulub dan juga kita Syama'il Al-Muhammadiyah. Dua kitab tu kita rujuk sebagai rujukan kita. Sebab saya tak berani tuan-tuan nak mengajar tak ada rujukan. Saya tak berani. Saya cakap betul. Sebab kita ni bukan orang yang pandai. Eh? Bukan orang hebat-hebat. Macam orang lain boleh kata orang tu salah. Saya tak berani. Jadi yang beraninya ialah ni rujuk dia. Kitab Syama'il Muhammadiyah sekian-sekian. Kemudian dalam kitab makan Syukul Qulub Imam Ghazali. Kalau salah lah Imam Ghazali, maka salah lah saya. Kalau salah Imam Ghazali, salah sebab saya baca sebijik-sebijik daripada kitab dia. Kitab asal, kitab Arab ni kitab asal. Buruk lah tuan-tuan. Tak ada di pasaran dah saya rasa ni. Payah dah nak cari. Ni saya di Mesir lagi ni, kitab ni. Saya sengaja baca kitab Arab. Sebab kalau tidak baca kitab Arab, saya akan hilang bahasa Arab. Kena baca kitab kita. Kalau tuan-tuan belajar dulu banyak agama dengan kitab orang putih, tuan-tuan baca lagi kitab orang putih. Tak salah tuan-tuan. Tak salah baca lah, tak apalah. Tuan-tuan pandai kat orang putih. Ceramah pun ceramah. Orang putih. Oh my God, oh bless us. Tapi tengoklah audien dia. Kalau audien orang kampung, set-set Kelantan belakang, set-set ulu banak mana, mungkin cakap orang putih lah, tak apa-apa. Sesal masalah. Dia angguk-angguk. What is that you buat sodek dengan kayu? Yes, yes. No, no. I say good morning. Bapa abang no tak kena eh. Sakit perut, kepala pening dia kata. Wallahu'alam sekolah tu dulu tuan-tuan. Sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita dirahmati, dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah. A'udzubillahissami'il'alim minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسفرنا وقربتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا الله يا رحمن اللهم يا الله يا رحيم يا الله sampaikanlah salam kami ya Allah, selawat kami ya Allah di kejauhan ini kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Rasulullah.
Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Ya Allah, berikanlah kekuatan kepada kami ya Allah untuk mengamalkan segala sunnah Nabi kami ya Allah. Karena sebagai tanda kami cinta kasih kepada Nabi kami ialah kami menyintai sunnah Nabi kami sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Maka jadikanlah kami ya Allah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam cinta akan sunnah Nabi, beramal dengan segala sunnah Nabi ya Allah. Mudah-mudahan Nabi kami akan kenal kami ya Allah ketika mana perhimpunan manusia di mahsyar, jutaan manusia berhimpun pada ketika itu ya Allah. Tapi Nabi kami kenal kami ya Allah. Mungkin kerana selawat kami ya Allah, mungkin kerana jubah yang kami pakai ya Allah, mungkin kerana serban yang kami pakai, mungkin kerana kupiah yang kami pakai, mungkin kerana janggut yang kami simpan ya Allah, mungkin kerana celak yang kami pakai mengikut sunnah Nabi ya Allah, mungkin kerana sunnah-sunnah yang kami amalkan walaupun sedikit cuma ya Allah ya Arhamar Rahimin. Maka pilihlah kami ya Allah, pilihlah kami ya Allah, pilihlah kami ya Allah mereka yang dapat syafaat daripada Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahim, duhai Allah yang Maha Mengasihani, daripada segala yang mengasihani, kasihanilah kami ya Allah, kasihani dan kasihanilah kepada kami, rahmatilah kami ya Allah. Kami ini pendosa-pendosa padamu ya Allah, pelaku-pelaku maksiat padamu ya Allah. Kami tunduk sujud padamu di rumah-rumahmu ya Allah, tapi di belakangnya ya Allah kami jauh daripada petunjukmu, daripada taufik hidayahmu ya Allah. Maka bimbinglah kami ya Allah, bimbinglah kami, taufikkanlah kami ya Allah, agar kami sentiasa berada dalam hidayahmu, dalam taufikmu ya Allah ya ilahi rabbal alamin. Bukan hanya di masjid, bukan hanya di surau, tapi di mana sahaja ya Allah kami mengikut segala sunnah Nabi kami, mengikut segala arahan dan perintahmu ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, pandanglah kami ya Allah, walaupun kami banyak dosa ya Allah, pandang kami dengan rahmat kasihmu ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami ya Allah, kecil maupun besar dosa yang kami lakukan ya Allah, sengaja ataupun tidak ya Allah, zahir maupun batin ya Allah ya arhamar rahimin. Ya Allah, pandang juga kepada kedua ibu bapa kami ya Allah dengan rahmat kasih-Mu ya Allah. Sama ada yang masih hidup, lebih-lebih lagi telah kembali ke hadirat-Mu ya Allah, mereka berada di alam kubur, alam barzakh pada ketika dan saat ini ya Allah. Pandanglah mereka ya Allah dengan rahmat kasih-Mu ya Allah, yang akan meluaskan kuburan mereka ya Allah, menjauhkan fitnah-fitnah kubur kepada mereka ya Allah. Engkau pindahkanlah mereka daripada kesempitan kubur yang gelap gelita itu kepada syurga-Mu ya Allah, kekal abadi wa salam-alamah ya Allah. Allahumma kuluhu min dhikil qabri wal luhud ila jannatika jannatil khulud ila zillim mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kasiratin la maktu'atin wa la mamnu'ah wa furushin marfu'ah ma'allazina an'amta alihim nabiyyin wa siddiqin wa syuhadai wa salihin. Allahumma rabbana alika tawakkalna wa ilaika anabna wa kal masir. Ampun juga guru-guru kami ya Allah, jiran-jiran tetangga kami ya Allah, sahabat-sahabat kami ya Allah, muslimin dan muslimat ya Allah, mukminin dan mukminat ya arhamar rahimin. Allahumma ya hadi ya Allah, tunjuk kami jalan yang benar ya Allah, jalan yang kau redha ya Allah, jalan ke syurga-Mu ya Allah. Tunjuk juga pemimpin negeri dan negara kami jalan yang kau redha ya Allah, agar mereka memimpin kami ke syurga-Mu ya Allah. Jauhkanlah kami daripada pemimpin-pemimpin yang zalim, yang jauh daripada landasan Al-Quran dan hadis Nabi-Mu ya Allah, kerana mereka tidak membimbing kami ke syurga-Mu ya Allah, mereka membimbing kami ke neraka-Mu ya Allah ya arhamar rahimin. Maka jauhkanlah kami ya Allah ya arhamar rahimin daripada pemimpin-pemimpin yang zalim ya Allah. Ya Allah ya akramar akramin, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar. Jauhkanlah kami ya Allah daripada sengsara neraka-Mu ya Allah, seringan-ringan azab neraka-Mu ya Allah. Akan dipakai ke terompah-terompah tembaga di kaki kami, akan menggelegaklah otak kami ya Allah, kerana panahnya neraka-Mu ya Allah. Maka jauhkanlah kami ya Allah, walaupun sekejap cuma di neraka-Mu ya Allah, kami tidak sanggup ya Allah ya arhamar rahimin ya Allah. Tetapkanlah kami sebagai ahli syurga-Mu ya Allah, ya ilahi ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al azim wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsiran. Syukur kepada Ustaz di atas.